Hai, assalamualaikum rekan-rekan. Hari ini ada satu peluang jana pendapatan yang cukup luar biasa. 45 minit kami akan buat satu taklimat percuma melalui Zoom. Tetamunya sungguh special, sebab itu saya terpanggil untuk buat video ini. Nama beliau adalah Faizal Saadun. Saya kenal beliau beberapa tahun. Sewaktu beliau mula-mula datang ke kelab nutrisi saya, berat beliau Masya Allah 160 kilo lebih. Beliau adalah seorang penjual burger. Orang biasa tapi baik hati, very nice personality. Dia datang ke kelab kami, Masya Allah, dengan makanan canggih ini. Dia berjaya turun lebih per 60 kilo, dan dia berani belajar dengan peluang ini. Sebab bila dia dapat result yang begitu dahsyat, ramai orang tanya dan dia mula belajar menjemput orang datang. Tapi yang saya nak bagi tahu berita gembira itu, sekarang dia telah menjadi salah seorang leader dalam organisasi saya, mencapai tahap yang dia ada lebih daripada 20 ke 30 supervisor yang aktif dalam organisasi beliau. Sekarang menjana pendapatan lebih daripada 5 angka. Masya Allah, beliau sungguh excited. So kami jemput dia nak share, sebab musim pandemik ni ramai orang duk cari peluang. So pukul 5:30 hari ni, anda kami ada peluang 1 jam datang, lihatlah peluang ini. Jangan menghukum. Jangan kita buat keputusan kerana pengalaman kita yang lampau. Ini banyak orang buat mistake macam tu. Setiap peluang yang baik ini mungkin jadi hidayah kepada kita. Kalau kita jujur, ikhlas pergi kerja nak bagi jadi hidayah tu kerja Allah, bukan kerja manusia. Sebab itu saya teruja nak bagi tahu dekat anda, sampaikan berita ini. Share kepada kawan-kawan. Anda tak minat, Alhamdulillah. Tapi ramai orang zaman pandemik ni duk cari peluang. Boleh bekerja dekat rumah, jana pendapatan 1,000, 1,500 kan. Siapa boleh bagi kerja ekstra 1-2 jam yang mudah. Kami sediakan semua latihan secara online. Kalau anda zero pengalaman pun tak ada masalah. Asalkan ada keinginan untuk berubah. Kalau anda ada keinginan untuk belajar, inilah satu bisnes yang saya yakin setelah 15 tahun saya sendiri mencuburi bisnes ini. Ini adalah, saya percaya, satu bisnes yang semua orang boleh lakukan. Semua orang boleh menjana pendapatan 1,000, 1,500 dengan peluang ini. So 5:30 hari ini, kalau anda berminat, bagi tahu kat saya share link ni nanti. Siapa saja yang mencari peluang, share. Kemudahan orang yang datang yang buat keputusan tu, kalau datang daripada anda punya sharing, mudah-mudahan dia menjadi sedekah jariah kepada anda. Wallahu a'lam. Jumpa kita semua nanti, dengar cerita anak muda yang luar biasa ini, nama Faizal Saadun, penjual burger yang hari ini ada bisnes sendiri online, menjana pendapatan yang luar biasa. Beliau akan share pengalaman beliau pada pukul 5:30 hari ini. Siapa yang berminat, siapa yang kenal kawan-kawan duk mencari peluang di musim pandemik ini, tolong bagi tahu dekat saya. Kita boleh ambil, saya boleh bagi link kepada anda dan anda boleh share. 5:30 ya. Jangan minta link pada pukul 5:29. Minta link sekarang ya, sebelum pukul 3 petang. Saya akan bagi link kepada siapa yang berminat. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Stay safe, follow the SOP. Kita jaga kita. Bye.